Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai hai hai. Tengah buat apa tu? Terima kasih dah join saya punya live pada petang ni. So, macam yang saya janjikan semalam, hari ini saya akan buat sharing tentang keutamaan adab. So, sebelum saya mulakan saya punya point ataupun buat sharing, boleh komen tak saya punya suara okey ke tak? Kemudian saya punya visual ataupun video okey ke tidak? Macam semalam saya buat sharing tentang 5 idea bisnes dengan buat FB live. So bagi sesiapa yang tengah tengok video saya, live saya ataupun tengok ulangan, anda boleh tengok yang video yang sebelum ni lah, saya ada buat sharing. So saya pun ada dekat tempat kerja lagi. Saya pun pakai ni, pakai uniform pun belum ganti lagi. Saya ada kat tempat kerja lagi, belum balik sebab saya kerja dekat tempat luar, bukan tempat biasalah. Yang semalam pun saya kerja tempat lain, hari ni kerja tempat lain. So pindah-pindah tempat. Alhamdulillah boleh kerja lagi meskipun style pun dah macam Bangla kan, dah tutup kepala sebab sini panas. Tak ada pokok ada tapi jauh tu yang panas. Tapi alhamdulillah meskipun panas masih ada angin, so sejuk lah. Sejuk. Kemudian dia banyak angin, alhamdulillah banyak pokok. Tapi memang cuaca memang alhamdulillah panas. So bagi anda yang tengok live saya ataupun tengok ulangan, anda boleh share video ini dekat kawan-kawan anda ataupun grup yang anda ada kat mana pun. Contoh-contoh grup family, contoh kemudian grup rumah taman anda, kemudian boleh share kat mana-mana saja ataupun boleh tag kawan anda, tag kawan anda untuk dengar saya punya live. Boleh ke boleh? Boleh ke macam tu? So saya akan start buat sharing ataupun poin saya, sebab saya pun tak nak lama-lama sangat, sebab saya pun nak balik, sebab belum mandi apa semua kan. So saya akan buat sharing seringkas mungkin. Saya akan cuba sampaikan apa yang saya tahu. Meskipun saya sharing ataupun saya buat sharing secara live, tak semestinya saya orang yang pandai ataupun saya cuma sharing apa yang saya tahu, dan saya berharap apa yang saya sampaikan adalah bermanfaat. Macam semalam ada Wan Ada ataupun founder popcorn saya, dia ada tanya masa saya live petang semalam, boleh tak nak gunakan poin yang saya ada, poin saya masa buat live semalam. Saya cakap dengan dia, selagi benda tu bermanfaat dan boleh memberikan manfaat pada orang lain, saya persilahkan dan saya sangat mengalu-alukan. Sebab benda baik kita kena share, kita kena buat sharing lah. Kita bagi orang lebih ramai tahu apa yang kita tahu, skill, ilmu, apa pun yang kita tahu, kita kena buat sharing benda tu. Lagi banyak kita buat sharing, lagi banyak insya-Allah Allah akan ganti nantinya. Boleh ke macam tu? So hari ni tajuk dia adalah keutamaan adab. So mungkin kita tahu, adab ni apa kan. Kata singkat dia, adab ni adalah, kata mudah dia, adab ni adalah perilaku yang baik. Perilaku yang baik ni macam mana? Contoh macam kita dengan orang yang lebih tua, kita hormat kan. Tapi kita hormat pun tak payahlah nak sampai tabik spring apa semua tu, tak perlu. Tapi kita tempatkan selayaknya dia orang yang lebih tua. Ataupun lagi senang kita contohkan pada family kita sendirilah, mak ayah kita, kemudian makcik, pakcik kita. So macam mana kita tempatkan makcik-makcik kita, kemudian kemudian mak ayah kita. So macam mana kita tempatkan dia orang ni?
So kalau kita tak boleh nak respect orang tua kita sendiri, macam mana kita nak respect orang lain pula? Contoh macam jiran ataupun siapa-siapa pun yang lebih tua dari kita. So kita kena belajar untuk respect orang yang lebih tua. So adab ni, apa adab ni? Adab ni adalah perilaku yang kita boleh menggambarkan atau mencorakkan siapa diri kita. Kalau adab kita ataupun perilaku kita baik, maka peribadi kita pun orang dah dapat nilai, oh budak ni baik lah, dia peribadi dia okey lah, dia respect orang tua, dengan budak kecil pun dia penyayang, contoh dia suka bagi hadiah macam tu. So orang pun dah tahu, dah nampak dengan perilaku dia. Sebab cerminan adab ni adalah cerminan peribadi kita. Orang seminggu ataupun 10 hari ke setengah bulan macam tu, kalau dia dah tengok kita punya peribadi, kita punya perilaku hari-hari, orang tu dah dapat gambarkan, dah dapat gambarkan macam mana perilaku kita sehari-hari dekat rumah, contoh macam tu. Sebab apa yang kita lakukan, apa pun perilaku kita, so orang tu dah dapat nilai. Maaf meskipun mata saya terkebil-kebil sebab sini silau, harap maklumlah sebab sini silau. Nak pakai spek nanti takut kata sombong pula apa semacam macam tu kan. Tapi tak apalah. Meskipun mata agak sepet sikit sebab silau, saya cuba sampaikan apa yang saya ni lah, saya nak sharing. So kemudian adab dulu baru ilmu. Sebab apa? Orang beradab ni dia lebih penting dari orang yang berilmu. Contoh, dia dah diploma, dah degree, kemudian doktor, profesor, tapi dia tak beradab. Kita sebagai orang biasa, contoh kita ni bukan siapa-siapa lah, kita SPM pun tak lepas contoh. Akankah kita respect profesor tu? Akankah kita respect orang yang yang kaya raya, kemudian dia punya title doktor, profesor, tapi dia tak respect orang lain, dia tak hargai orang lain, apatah lagi orang yang lebih tua, bahkan anak kecil pun dia tak respect. Sebab apa? Saya dah cakap tadi, adab mencorakkan diri kita. Kalau kita tak beradab, kalau kita tak berakhlak, akhlakul karimah, akhlak yang terpuji, maka kita dah dapat gambarkan meskipun dia punya title degree, diploma, lepas tu profesor, doktor, apa semua tu, benda tu tak berguna. Sebab apa nak dikatakan, Azazil ni, kalau kita pernah dengar siapa tu Azazil, boleh teka, orang Islam selalunya tahulah siapa Azazil ni. Kita nak dibandingkan dengan Azazil, siapalah kita? Kita mungkin dalam 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun tu pun dah KO, dah KO. Tapi Azazil ni dia hidup ribuan tahun dan dia level dia beribadah bersama malaikat. Tapi diakibatkan dia sombong, kemudian dia angkuh, dia tak nak patuh dengan perintah Allah, dia dilaknat ataupun dia Allah murka pada dia. Allah tak suka pada orang yang sombong meskipun dia pandai berilmu. Sebab Azazil ni dia tak beradab. Azazil ni makhluk Allah juga, tapi dia tak respect Allah ataupun Tuhan yang menciptakan Azazil. So sampailah hari kiamat, sampailah bila-bila, si Azazil ni dia dilaknat lah. So kita tak naklah jadi macam Azazil. Meskipun kita manusia biasa, tapi kita kalau kita buat perilaku yang menyimpang dengan ajaran Islam yang kita anut lah, sebagai agama lain pun dia ada anutan dia sendiri. Tapi saya yakin meskipun kita bukan seagama, tapi saya yakin semua agama mengajarkan kebaikan. Betul ke tak? Betul ke betul? So macam Azazil ni, meskipun dia dah pernah beribadah ribuan tahun bersama malaikat, tapi dia sombong, dia tak respect Allah yang ciptakan Azazil. So dia pun direjam, Allah pun murka pada dia.
Sedangkan kita hidup baru 30 tahun, 40 tahun, tapi kita sombong. Tapi kita tak nak respect orang lain. So, apa kata kita nanti dah meninggal, kita jangankan sampai meninggal, kita sakit pun, kita sakit, contohlah kita tak boleh berjalan, kita lumpuh separuh badan, kita memerlukan jasa orang. Jangan sampai kita meninggal nak golek nak gali kuburan, nak masuk kuburan, takkan kita nak bergolek-golek sebab kita dah mati. Kalau tak ada orang nak tolong uruskan mayat kita, apa jadi dengan jasad kita selepas kita tak ada nyawa nanti? So kita tak boleh sombong, meskipun kita kaya mana pun, nanti satu masa nanti kita akan memerlukan jasa baik orang lain. Betul ke betul? So tapi itulah kadang kita manusia biasa, kita tak ingat asal usul kita, hidup kita macam mana sebelum ni. Itu adalah lumrah, adalah lumrah. Sebab manusia tempatnya lupa dan salah. Tapi kalau kita bersungguh-sungguh, kita selalu berusaha, kita boleh mengungguli kemuliaan kita sebagai manusia, boleh mengungguli malaikat. Tapi kalau kita menyimpang dari ajaran yang Allah tunjukkan, kita boleh lebih hina daripada haiwan sekalipun. Sebab kita secara agama, kita dah diajarkan untuk beradaptasi dengan lingkungan, dengan hidup sehari-hari, apa perlu dibuat. Kita dah ada ajaran tersendiri, dah ada benda kita boleh anut, cara nak makan, cara nak mandi, semualah. Semua dalam Islam kita dah rinci benda tu. Tapi yang terpenting adalah adab. Contoh, saya bukan lulusan SPM, saya pun bukan lulusan UPSR. Kemudian saya diam je. Ini contoh. Kemudian saya diam saja, orang ni saya tolong apa semua kan, saya respect orang yang lebih tua, mesti orang tu akan respect saya balik. Sebab apa? Saya ni berakhlakul karimah, contoh. Sebab orang ni akan respect peribadi dia. Dia tak akan tanya kau ijazah apa, kau lulusan apa, dia tak akan tanya benda tu. Kalau kita dah kenal sehari dua, kemudian seminggu, kita dah tengok dah dia punya perangai macam mana, kita pun dah tak perlu pun nak tahu dia punya ijazah apa, ada degree ke, ada diploma ke, betul tak? So orang beradab sudah pasti berilmu. Orang beradab pasti berilmu. Orang yang berilmu belum tentu beradab. Boleh ke macam tu? So macam tadi, tak semestinya orang yang ada diploma, ada degree, ada doktor, profesor, apa semua tu, dia berakhlakul karimah ataupun beradab. Sebab adab ni kita kena apply, kita kena belajar, usaha hari-hari, tak nak sombong. Ibaratkan padi, semakin berisi, padi tu katanya merundun, betul tak? Jangan kita jadi pokok kelapa pula. Semakin tahun, semakin hari, semakin minggu, semakin bulan, semakin tahun, pokok kelapa dia makin tinggi, menjulang. Kemudian pokok kelapa tu kalau dah tua, kelapa tu dia akan jatuh. So kalau kena kat kepala orang kat bawah tu tak kena ya. Ini contoh. Contoh. Tapi kalau kita orang yang beradab dan dia pun berilmu, kita ibaratkan macam padi lah. Padi ni dia makin berisi, dia makin merunduk, dia makin turun lah, dia makin respect orang. Ibaratkan tong kosong yang besi, tong kosong yang besi. Kalau dia ilmu dia cetek ataupun sikit, kalau kita ketuk benda tu, dia akan bung bang macam tu, betul tak? So dekat sini apa yang kita boleh gambarkan, kalau tong kosong kalau kita ketuk, dia bunyi dia akan nyaring, dia akan sangat kuat dia punya bunyi. Tapi benda tu kosong, tak ada apa. Betul tak?
Kemudian kalau benda tong kosong ni kita isi air sampai penuh, lepas tu kita ketuk kuat mana pun sampailah dia pecah, dia tak akan bunyi mana pun. Betul ke betul? So itu kita boleh umpamakan dengan peribadi kita lah, sejauh mana peribadi kita kan, kita boleh nilai sendiri. Kita boleh tengok selama ni macam mana sikap kita dengan keluarga, dengan mak ayah, dengan anak-anak kita, kemudian dengan jiran sebelah, dengan orang-orang satu taman kita. Kita boleh nilai sendiri, kita boleh tengok macam mana perilaku kita, maka kita akan dapat imbas yang sama. Sebab benda ni simple, kita memberi, orang pun akan memberi, kita pun akan dapat. Tapi kalau kita memberi, jangan pernah mengharapkan balasan lah. Kita ikhlas. Kalau kita memberi, jangan pernah berharap imbalan. Kita hanya berharap ikhlas ataupun ridha Allah Subhanahu wa taala. Boleh ke macam tu? Kemudian biar kita tak pandai, macam saya cakap tadi, meskipun saya tak ada degree, tak ada diploma, tak ada SPM sekalipun, biar kita tak pandai tapi kita beradab. Itu adalah yang paling penting. Sebab paling penting adab ni. Adab ianya lebih utama ataupun lebih memang number one lah, dikatakan, boleh dikatakan number one dibandingkan dengan dengan ilmu. Sebab kalau nak katakan berilmu ataupun orang pandai, Azazil lebih pandai kalau dibandingkan kita. Dia pun dah beribadah ribuan tahun, tapi dia sombong, dia pun tak beradab. So ibadah yang dia kerjakan, yang dia buat selama ribuan tahun, hangus, tak ada apa-apa. Kemudian apa? So sekarang ni Azazil yang dia dulu pernah beribadah dengan malaikat kan, kemudian dia beribadah dengan malaikat, dia dah sama level tahap ibadah dia dengan malaikat, sampailah dia ribuan tahun beribadah macam tu, dia sekarang dilaknat dan dimurka Allah sebab dia sombong, dia tak nak ikut perintah, dia tak respect Allah yang ciptakan dia. Kemudian sekarang dia jadi makhluk yang paling hina dan dikutuk. Kita tak naklah jadi macam dia, betul tak? So kita kena belajar. Kita ni manusia biasa. Kita manusia biasa. Okey. Contoh, kita kenapa selalu berperilaku sembrono ataupun ikut suka hati? Sebenarnya itulah keunikan manusia. Kita ada kehendak ataupun nafsu. Sedangkan malaikat yang dikatakan suci, dia tak ada nafsu tau. Kalau Allah perintah dia sujud, ribuan tahun pun dia akan sujud je. Dari dia diciptakan sampailah hari kiamat dia sujud saja. Itu adalah malaikat. Kemudian kalau dia disuruh ataupun diperintah untuk bertasbih subhanallah, subhanallah, subhanallah macam tu, dari dia diciptakan sampailah hari kiamat, dia tetap bertasbih subhanallah, subhanallah macam tu. Itulah malaikat, dia tak ada nafsu ataupun tak ada kehendak. Sedangkan manusia ada kehendak, ada nafsu, ada keinginan. Ini adalah keunikan manusia. So ada cerita dalam Quran, tapi saya tak ingat juz keberapa, surah apa, tapi saya ingat betul, ada malaikat ni, kalau tak silap malaikat ni adalah Harut Marut. Kalau tak silap juz awal-awal juz. Cerita Harut Marut ni dia iri sebab manusia ada keinginan, ada nafsu. Kemudian malaikat ni dia diberikan nafsu dan turun ke bumi. Kemudian dia dah turun ke bumi, dia macam manusia biasa, dia ada keinginan apa semua kan. Kemudian dia tak kuat menahan nafsu dia, dia pun nauzubillah, dia pun berzina, kemudian membunuh. Malaikat pun tak kuat menahan nafsu. Kalau kita manusia, kita kena belajar benda tu. So malaikat Harut Marut ni pun dimurka Allah, tapi dia diberi pilihan lah, sama ada dia nak
sama ada dia nak disiksa ketika dunia ataupun di akhirat. So malaikat Harut Marut ni dia memilih siksa dunia lah. So nanti dah sampai hari kiamat dia pun lepas. InsyaAllah cerita dia macam tu. So bagi anda yang tengok saya punya video ni, saya punya live ni, anda boleh betulkan saya sekiranya saya salah dalam penyampaian. Saya cuba sampaikan apa yang saya tahu, bukan saya paling tahu. Boleh ke macam tu? Kemudian macam tadi itulah, malaikat pun dia tak mampu kalau dia diberikan nafsu. So kita adalah manusia ni adalah unik. So kita macam saya cakap tadi awal-awal tadi, kita manusia ni kalau kita berperilaku baik, ikut apa yang diperintahkan Allah, kita boleh lebih mengungguli malaikat. Sebab kita manusia dengan cobaan nafsu, dengan cobaan macam-macam lah manusia. Tapi kalau kita tak nak ikut perintah Allah, kita ingkar, maka kita ni lebih hina dari hewan. Contoh, secara Islam ataupun agama lain, dia diajarkan kalau nak berhubungan badan, kita harus kena nikah dulu, kena kahwin dulu kan, dengan pasangan yang halal, yang dah diakad macam tu kan. Kemudian kita tak nak ikut ajaran agama kita. Kita main redah aje kan. Kita buat benda tu dengan siapa-siapa saja. So ini melebihi haiwan. Sebab haiwan tak perlu nikah. Dia boleh main dengan siapa saja. Dia boleh berhubungan badan dengan siapa sahaja. So manusia ni dia diberikan nafsu, tapi dia diberikan panduan macam mana nak jadi orang yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh ke macam tu? Macam panjang lebar saya punya ni kan, saya punya sharing. Tapi harap-harap apa yang saya cuba share ataupun saya cuba berbagi ni bermanfaat lah. Sebab saya bukannya apa yang saya kata tadi, saya bukan orang yang baik ataupun bukan apalagi orang yang terbaik, tapi saya berusaha dan mencuba menjadi orang yang baik. Sebab Nabi pun pernah berpesan, cubalah engkau sampaikanlah, ayat dia macam ni, sampaikanlah ilmu meskipun satu ayat. So tak semestinya kita jadi ustaz, tak semestinya kita jadi orang yang paling alim dekat dunia ni baru kita mengajar. Kita start mengajar meskipun kita baru tahu satu huruf. Contoh saya abjad ABC, saya baru belajar A je. So kita kena ajar benda tu. Kita macam saya pun pernah cerita semalam dekat live saya nak jadikan ilmu ni macam multiple piramid kebaikan. So saya contoh hari ni saya tahu satu huruf A, saya sampaikan dengan audien yang tengah tengok live saya ni kan. Kemudian anda copy paste benda tu. Saya share dengan anda pun share dengan orang lain. Boleh ke macam tu? Sebab kita tak pernah rugi pun kita sharing ilmu, sharing skill, sharing pengalaman. Sebab dengan secara tak langsung kita boleh membantu menyelesaikan masalah orang lain. Boleh ke macam tu? Sebab ialah kita tak bermanfaat kalau kita tak boleh membantu sesama. Tak boleh membantu secara finansial, secara duit. Kita boleh bantu secara lain lah, ekonomi secara ilmu ataupun buat sharing. Dia ada masalah apa, kita cuba buat sharing dengan dia. Boleh ke macam tu kan? So dah beberapa hari yang lepas, ada seorang anak muda ni, dia marah ataupun dia nak dikatakan dia macam herdik seorang pakcik ni. Dia kata pakcik ni dia ni malas lah, apalah kan. Sebab masa muda dia tak usaha. Dia kata macam tu. Dia kata macam tu. Sebenarnya anak muda ni dia tak pernah alami, tak pernah lalui apa yang pakcik tu pernah lalui. Contoh macam saya sekarang ni, saya bukannya pemalas. Saya bukannya pemalas. Saya dah bekerja, saya dah berusaha. Saya pun ada bisnes saya sendiri. Sambil-sambil saya buat bisnes, saya kena kerja kontraktor. Sebab
kita tak boleh memilih. Kita tak boleh memilih dengan kondisi sekarang ni. Selagi ada kerja, kita kerja saja. Kita bersyukur Allah memberi kita rezeki. Saya pernah cerita semalam, saya pun pernah cerita semalam, kalau semua orang kaya satu dunia, jangankan satu dunia, satu Malaysia sahaja, 24 juta orang, semua kaya raya, semua jutawan, dia ada duit juta-juta, dia pun dah tak payah kerja. Tapi kalau tak ada petani, kemudian tak ada orang buka kedai, tak ada orang yang jual, nak makan goreng pisang pun kita kena membeli tau. Kita kena pergi luar. Lepas tu orang yang jual pisang tu pun dia bukannya tanam sendiri pokok pisang tu, kan? Dia punya tepung, macam mana dia nak dapatkan kalau tak ada kilang, kemudian dia punya minyak, macam mana dia nak kena ada kilang minyak, kemudian macam mana nak tanam dia punya kelapa sawit, nak jadikan minyak tu, kan. So kita kena positive thinking, kita kena berfikir benda ni adalah keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau kita semua kaya, kita semua benda kita kena buat. So buat apa kita kaya, betul tak? So dari benda basic, macam kita nak makan nasi pun kita kena tanam padi dulu. Kita jutawan tau, duit kita dekat bank juta-juta, tapi kita nak makan pun kita kena jadi petani sendiri. Tak ke macam tu? So kita kena tanam padi dulu, kena kena bagi racun anti kumat, anti yang boleh makan, dia punya boleh merosakkan tanaman macam tu. So semua benda kita kena buat. Yang tu baru nak cerita nak nasi. Kalau lepas tu kita nak makan lauk pula, kita nak makan ayam pula, nak makan ikan, semua benda kita kena buat. Kita jutawan tapi semua benda kita kena buat. So ini adalah keadilan yang Allah beri pada kita. So kita yang orang yang kaya ni, kita bantulah orang yang tak berapa nak kaya ataupun orang yang kurang bernasib baik lah. Sebab tanpa mereka, tanpa orang yang bawah ni, boleh dikatakan orang miskin, tanpa mereka kita bukan siapa-siapa. Boleh ke macam tu? So adab, adab adalah penting, dan selepas adab kita kena selalu bersyukur. Apapun pekerjaan kita, selalu bersyukur. Sebab banyak lagi orang yang tak seberuntung kita. Okey, berbalik kepada tadi, anak muda ni herdik pakcik tu seolah-olah dia kata pakcik ni malas kan, masa muda-muda tak nak buat bisnes apa. So budak muda ni dia merasa dia dah sukses, lepas tu dia rasa dah tak payah kerja, struggle kan. So dia pun herdik pakcik tu, suka hati je dia herdik pakcik tu. Macam ni lah saya cakap tadi, meskipun dia dah ada diploma, degree, doktor, profesor sekalipun, kalau dia tak respect orang yang lebih tua, nihil bagi saya. Nihil, bukan bagi saya tapi bagi orang Islam, bagi agama Islam, benda tu nihil. Sebab adab melebihi ilmu. Tak kisahlah engkau sehebat apa pun kerjaya engkau, bisnes engkau setinggi sebanyak mana dia punya income bulan-bulan, tapi benda tu tak bermanfaat, tak ada apa-apa sekali. Tak ada makna apa pun, tak ada erti apa pun kalau engkau tak boleh membantu orang lain, kemudian engkau tak beradab. Engkau pun itu boleh dikatakan adab yang tak elok. Sebab itu adalah sombong, boleh dikatakan sombong. Dia pun tak bersyukur. Cara kita bersyukur adalah selalu memberi. Memberi apa yang kita ada. Sebab dengan kita memberi, itu akan membuat berkat. Macam ni, saya pernah sebut ni benda ni banyak kali. Betulkan niat dari first dari first kita nak buat bisnes lah. Betulkan niat nak bantu orang, nak bantu keluarga terutama, kan. Kemudian kita niat nak bantu orang ramai. Bukan macam pakcik ni, dia dah susah,
kemudian dia tak tahu dia punya cerita tu macam mana ya, macam mana. Tak tahulah pakcik ni dia nak minta ajar apa, bisnes ke apa ke, tak tahu cerita dia. Tapi saya dapat video tu sepotong je. Pakcik tu baru bercakap sepatah dua. Lepas tu anak muda ni dia ambil dia punya mic tu, kemudian dia kata pakcik ni malas lah apa semua tu. Saya pun tak sampai hati nak tengok video tu. Video tu dalam beberapa second saja, tak sampai 1 minit. So saya rasa macam anak muda ni macam melebih. Sebab apa? Kita sebagai anak muda contoh macam 20-an, 30-an, kita tengok anak muda ataupun budak kecil yang lebih muda dari kita, tak kisahlah dia 10 tahun ke, budak tadika ke, kita kena respect dia. Kita kena pandang dia lebih suci, dia lebih bersih daripada saya. Sebab saya lebih dulu hidup, saya lebih banyak buat dosa, saya lebih banyak buat kesalahan. Sedangkan budak kecil ni dia baru lahir. Dia baru lahir dekat dunia ni, dia pun tak banyak lagi dosa. So kemudian kalau kita tengok orang tua, kita selalu merasa kita ni rendah diri. Kalau kita tengok orang tua pula, saya ni masih muda, pakcik ni lebih tua, pakcik ni lebih dulu lahir dekat dunia ni, lebih dulu banyak buat amal ibadah, amal kebaikan. So saya ni masih belum boleh dikatakan secuek saya punya kebaikan, saya punya ibadah macam tu. So dengan ini kita belajar untuk merendah diri. Dengan siapa pun kita kena pandang macam tu. Kalau pada anak kecil ataupun anak ataupun orang yang lebih muda, kita ibaratkan kita ni dah lahir lebih dulu, kita lebih banyak buat dosa, buat kesalahan. Sedangkan budak kecil ni dia suci lagi, bersih, ibaratkan kain putih. Dia tak ada kotoran lagi, dia lebih suci ataupun tak banyak dosa dibandingkan saya yang lebih dewasa lah. Kemudian kalau kita tengok orang yang lebih tua, kita apa dia lah, pandang dia lebih dulu buat amal kebaikan, buat amal ibadah, kan best macam tu. Tak gitu, boleh ke macam tu? Kemudian kita dalam doa, kita boleh minta kaya raya, kita boleh minta kaya raya tapi betulkan lagi niat. Aku dah kaya nanti nak bantu orang, nak buat sedekah, nak buat ni, nak buat, kita niatkan yang baik-baik. Kita minta baik-baik, minta benda-benda yang baik lah. Kalau aku kaya nanti aku nak bantu ramai orang. Kan best kalau dekat Malaysia ni ada 100 orang macam Ustaz Abid Liu, suka membantu, suka ni kan. Kalau ada 1000 orang macam Ustaz Abid Liu, best rasanya macam tu. Betul ke tidak? Betul kan? Kemudian di samping kita minta kaya raya, kita niat nak bantu orang, kita minta ataupun berdoa minta untuk rendah diri. Sebab apa? Hati ni kadang kita dah sukses nanti, kita dah ada dekat atas, kita lupa asal usul kita. So minta benda tu untuk kita tetap istiqomah dengan niat awal kita. Kita manusia biasa, kita manusia normal. Kita cakap hari ni, jangankan sampai esok, nanti petang pun kita dah lupa apa yang kita ucapkan, apa yang kita katakan. So sambil kita minta kaya raya, sambil itulah kita minta tetap istiqomah untuk berbuat dalam kebaikan. Istiqomah ni terus menerus. Mungkin ada orang yang tak faham, lain agama, dia tak faham apa maksud istiqomah. Istiqomah ni adalah terus menerus, continue. Kemudian jadikanlah dunia ni ataupun kekayaan yang kita ada, harta benda yang kita ada, rumah besar bertingkat, rumah besar megah, mewah, jadikan harta dunia ni dekat telapak tangan. Kenapa letak dekat telapak tangan? Dunia ni hanyalah dalam genggaman. Dalam genggaman, sebanyak mana pun kita cuba genggam harta dunia ni, pada satu masa kalau kita dah meninggal, benda tu dah tak ada apa pun, kita lepas. Sebab apa? Kalau kita dah masa kita lahir, kita menggenggam macam ni tau. Ini ibaratkan kita nak menggenggam sebanyak mungkin harta benda dekat dunia. Akan tetapi
kalau kita dah meninggal, tangan kita buka macam ni. Dia buka macam ni. Ini mengisyaratkan ataupun memberi isyarat kepada kita, sebanyak mana pun harta benda kita, sekaya mana pun kita masa hidup, kita tak bawa 1 sen pun masa kita meninggal. Kita lepaskan semua harta benda, rumah besar bertingkat, rumah mewah, megah, kemudian kereta-kereta mewah kita, satu benda pun kita tak bawa. Bahkan anak kita, isteri kita yang cantik molek contoh kan, kemudian anak kita yang comel lote semua tu, satu benda pun kita tak bawa mati. So selagi kita hidup, selagi kita ada nyawa, kita terus menerus buat kebaikan, bantu ramai orang. Letakkan dunia dekat telapak tangan dan letakkanlah akhirat dalam fikiran dan jiwa raga. Boleh ke macam tu? Okey. Sebab macam ni, kalau kita tentang dunia, harta benda dekat dunia ni, kita tengok ataupun tengok orang yang lebih miskin daripada kita. Contoh, saya ni saya ni hanya bulan-bulan gaji 1,000, tak boleh mengeluh. Saya bulan-bulan hanya gaji saya 1,000 je kan. Saya nak beli inilah, nak beli inilah, nak beli inilah, susu anak lah, pampers lah, kemudian bini minta ni, minta tu, minta ni. Frust saya tahu. So kita tak boleh mengeluh. Kita kena bersyukur. Kita tengok orang yang lebih yang tak bernasib baik macam kita. Ramai lagi orang yang tak bekerja, PKP. Macam sebelum ni saya 2 bulan langsung tak bekerja. Alhamdulillah baru sehari 2 ni saya dah bekerja. So cuba bayangkan kalau anda ditempatkan dekat saya. Macam anda kemungkinan sekarang ni mungkin kaki tangan kerajaan, ataupun pekerja awam, ataupun rakyat biasa yang bukan kaki tangan kerajaan. Anda mungkin sebelum ni, selama start PKP, lockdown total yang ni, anda masih boleh bekerja kan. Cuba anda bersyukur meskipun benda tu tak sebanyak macam sebelum ni lah. Sebab macam saya 2 bulan 1 sen pun tak ada pemasukan. Cuba anda bayangkan dekat tempat saya. Kemudian kalau tentang akhirat, anda pandang orang yang lebih alim ataupun orang yang lebih pandai tentang ilmu agama. Macam ustaz, saya ni bodoh lagi tentang agama, ustaz ni baik, macam tu semua kan. So kita ni selalu boleh bersyukurlah dengan apa yang kita ada. Kalau kita hal dunia, harta dunia, kita selalu pandang orang yang lebih miskin. Kemudian tentang ilmu agama, kita pandang orang yang lebih alim ataupun ustaz, macam itulah. So itu adalah salah satu untuk kita boleh dikatakan kita kejar dunia seakan-akan kita akan hidup selama-lamanya. Kemudian kita juga perlu kejar akhirat. Sebab kita bayangkan hari ini adalah last kita hidup. Contoh esok hari kita dah meninggal. So benda ni kita kena kejar. Kita kerja untuk mengejar harta dunia, kita kena bersungguh-sungguh. Ibaratkan kita akan hidup ribuan tahun, sampai kita boleh dikatakan tak nak mati-mati. So kita kena semangat benda tu. Tapi kita pun kena semangat dalam hal ibadah untuk mengejar akhirat lah. Ibaratkan esok kita dah meninggal, macam tu. Boleh ke macam tu? Sebab ialah kita tak mungkin kita hidup selama-lamanya. Mungkin esok, mungkin nanti petang, kita tak tahu ajal kita bila kan. So untuk akhirat pun kita kena kejar, kan. Sambil kita kejar dunia, akhirat pun kita kena kejar, kita kena buat. Salah satunya, kalau kita mampu dengan duit, kita bantu ramai orang dengan duit, macam itulah. So
rendah diri ataupun respect orang lain itu tidak menyebabkan kita hina, melainkan benda tu orang sendiri akan respect kita balik. Kita tak minta respect pun, tapi kalau kita respect orang dulu, insya Allah orang tu akan respect pada kita sendiri. Boleh ke macam tu? So mungkin itu saja yang boleh saya sharing ataupun saya boleh berbagi pada anda semua. Terima kasih yang dah join live saya. Terima kasih yang dah komen, terima kasih yang dah like, lepas tu terima kasih yang dah share, terima kasih juga yang dah tag kawan-kawan anda. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan kalau anda rasa ilmu ni ataupun sharing ni bermanfaat, saya sangat alu-alukan anda untuk copy paste sharing ataupun anda buat buat video anda sendiri. Sebab benda baik kenapa nak simpan? Anda sharing je, tak perlu minta izin. Mungkin itu saja yang saya boleh sampaikan. Yang betul, yang sempurna hanya milik Allah. Apa jua yang saya sampaikan, yang betul itu datangnya dari Allah. Kemudian yang salah, kesilapan penyampaian itu adalah murni dari pribadi saya sebagai makhluk biasa. Itu saja untuk sharing saya petang ni. Terima kasih dah join live saya petang ni. Sampai jumpa esok petang insya-Allah. Terima kasih dan assalamualaikum.